Berbahagi pada taksi limousine, premier taxi, MPV taxi dan budget taxi. Citra Warna Colors of One Malaysia 2012 Hafiz Sial diteruskan dengan persembahan Brass Band Pancaragam Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuantan yang terdiri daripada 75 ahli muzik dan 15 color guard. Ladies and gentlemen, the Colors of One Malaysia Parade continues with a very special presentation by the Methodist Girls School Kuantan Pahang Brass Band.